两个三季的鱼来讲，三季的鱼，那公鱼三季的，那钓起你三季，三季钓不牢的。班里的鱼来不牢，来退嘛，班里的货，班里买。好搞啊！是。哈哈哈。哎呀，哎呀，啊，不如怎么样？来接接。哎。怎么样？班级有评价的地方点了啊。啊，我们家没啥，你不来打鼓了，一点都没几个。三斤你不得病。他都可以不露天的，保密的，保密的，怕谁有天的了？保密评价的念了，班级都。对对对，然后高铁人家讲你呢。哎，他们有阳光有嘛？我们是打对呀。kena ni tu pak dari Gunjari ya ini di depan tu ah mau apa pak kita kau aja ah mau apa pak kita dah nyai ya tasha le kau mac lang lah balas saya si lang sah lah oh nak orang lah le ada mahu ay nyai lah nak orang tu mahu apa bau ini lah yo他们来了。